Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ini adalah video tutorial untuk cek PC or laptop specification dengan 4 cara. Yang pertama adalah kita buka kita punya file explorer dan pergi dekat this PC, right click dan klik properties. Okey, so di sini kita boleh tengoklah device manager, processor jenis apa dan berapa gig RAM dan juga berapa bit untuk laptop kita. Okey, selain daripada ini, kita juga boleh cek melalui task manager. So, pergi dekat taskbar di bawah, hanya perlu right click dan klik task manager. So, kita boleh tengok di tab performance, kita boleh lihatlah CPU kita jenis apa di sini. Okey, dan dia punya speed sekali. So next adalah memory. Kita boleh tengok berapa gig RAM kita punya memory dan juga speed dan slot yang available di dalam PC atau laptop kita. So next kita boleh tengok disk kita ada berapa. Ada yang ada 1, ada yang ada 2. Okey, so kita boleh tengoklah berapa kapasiti dan sebagainya. So next kita boleh tengok Ethernet kita jenis apa dan juga graphic card jika ada lah. So kita boleh tengok graphic card jenis apa. Okay, so next adalah cara yang ketiga. Cara yang ketiga, kita perlu pergi di start icon, right click pada dia dan pergi pada device manager. So di device manager kita boleh lihat dekat bahagian display adapter, kita boleh turun dan tengoklah kita ada model apa di sini. Dan banyak lagi yang kita boleh lihatlah, kamera, disk driver dan sebagainya. Dan last sekali adalah cara yang keempat, iaitu search system information. Okey, kita search sahaja system information. Di sini kita boleh tahu lebih detail lah. Contohnya adalah motherboard kita, manufacturer dia siapa, model apa dan sebagainya. Usually berkenaan dengan hardware punya device, kita akan refer di system information. So itu sahaja untuk video tutorial kali ini. Sekian, terima kasih.